Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pagi! Ha. Tuan dan Puan um, Saya daripada kecil dulu Bila melihat orang lain Saya selalu rasa rendah diri sangat kan? Saya rasa macam Yalah Siapalah aku ini ha. Tuan dan Puan Itu topik saya hari ini Siapalah aku ini ha. Ada satu lagu tuan dan puan Dalam tak silap saya kumpulan... Exist kan? Dia nyanyikan lagu... Siapalah aku ini... Aha dia... So, tuan-tuan-puan... Uh, inilah topik yang saya nak bawa hari ni... Okay? So, topik dia adalah... Siapalah aku ini... Sindrom... Ha, sindrom siapalah aku ini... Sindrom... Ha, dan atasi dengan lima cara mudah... Rupanya tuan-tuan... Siapalah aku ini... Merupakan satu sindrom... Yang kita tak nampak... Tetapi dia yang menjadi, dia menjadi pengkhianat dalam kita untuk menuju kejayaan. Ah, ha. tuan-tuan dan puan-puan Tuan Puan sedia maklumkan uh, pengkhianat ni dia ada di luar dan dia ada di dalam. So salah satu yang mengkhianat diri kita adalah sindrom siapalah aku ini. Ha. So kita semua ada sindrom macam ni. Cuma nya bezanya ada orang tu dia sangat tebal sindrom ni, kan sangat pekat sindrom ni. Sangat bermaharaja lela Dalam hati kita Manakala Orang-orang yang berjaya ni Sindrom ni ada pada mereka Tapi sangat nipis Sangat sikit uh, Dia tak berjaya mempengaruhi Dia hanya lalu saja macam tu So um, Kita kena atasi benda ni Siapalah aku ini Aha. Sebab Kita suka cakap perkara-perkara macam ni Tentu dalam hati kita kan uh, Dia lain Aku lain kan? uh, Dia pelajaran tinggi Kan? Dia bernasib baik sebab zaman dia ada macam tu. Kan? Dia datang daripada keluarga kaya-kaya. Kan? -kaya. Dia apa ni? Dia berkelulusan dalam bidang tu. Kan? Apa lagi? Banyak kan? Banyak. Kita suka cakap benda ni. Kenapa? Sebab kita nak apa? Apa ni? menenangkan hati kita. Kita nak buatkan kita rasa tenang sikit. Kan? Tapi sebenarnya tuan dan puan, ini adalah satu sindrom. Yang sebenarnya menjadi pengkhianat dalam kita melalui hari-hari yang mendatang. Apa maksudnya? Bila kita ada saja lalu dalam hati kita, siapalah aku ini? Siapalah aku ini? Kita akan rasa makin jauh daripada impian kita. Makin jauh daripada apa kita nak buat. Tuan dan Puan, ada dua jenis manusia. Satu jenis manusia yang bila dia tengok orang lain, dia jadikan motivasi untuk mencapai apa. Apa yang dia nak capai Tetapi kebanyakan daripada kita Bila tengok orang lain Hati makin lemah Makin rasa macam jauh sangat Dalam hidup kita untuk capai sesuatu So Untuk settlekan benda ni Hari ni saya datang dengan empat cara mudah Bagaimana untuk menghadapi Sindrom siapalah Aku ini Yang ni lah Yang ni saya nak go through dengan anda Boleh ke boleh Alhamdulillah tuan-puan... Terima kasih kerana join saya pagi ni... Uh, saya mula dengan... Hendra... Uh, terima kasih Hendra kerana join saya... Sabri... Terima kasih kerana join saya... Zanariah... Terima kasih kerana join saya... Anwar Yusof... Terima kasih kerana join saya... Tuan-puan... Um, kalau tuan-puan ada masa... Tolong type... Uh, InsyaAllah tuan-puan... Uh, saya akan cuba... Uh, kupas tentang benda ni... Dan... We going to learn a lot of good things tuan-tuan-puan... Tuan-puan... Uh, apa motivasi saya buat setiap pagi benda-benda macam ni. Sebab ini adalah cara saya untuk melawan beberapa perkara dalam hidup saya yang saya tak mampu nak kawal. Maksudnya apa tu, orang puan? Saya seperti anda juga, kita sering dilalukan dengan macam-macam perkara positif dan juga negatif. Soalan dia adalah bagaimana kita overcome benda ni? Jadi saya memilih platform untuk berkongsi dengan anda Moga-moga uh, dia boleh membaiki hati saya Dan boleh membaiki hati tuan-tuan Dalam menjalin kehidupan sehari-harian Dan doakan tuan-tuan Saya boleh bertahan lama Sebab Setiap kali saya nak buat persiapan Untuk berkongsi ni tuan-tuan Bukan mudah Kan uh, Dia dibayangi dengan macam-macam Dan paling dia bayangi adalah pengkhianat Itu dia kata cukup lah Tak payahlah share banyak sangat Kan Tak payahlah ni Tak payahlah ni kan tapi I have come overcome that thing. Okay, tuan dan puan. So, bagi mereka yang baru join saya hari ini, uh, topik saya hari ini adalah siapalah aku ini Kan uh, sindrom siapalah aku ini. Ha. so, sindrom ni tuan, tuan dan puan, dia ada dalam hati kita dan hari ini kita nak belajar cara macam mana nak atasi benda-benda ni. Tuan dan puan, uh, kalau you tanya saya, sejauh manakah impact uh, sindrom siapalah aku ini? Very bad tuan-tuan perempuan Very bad I have seen people tuan-tuan eh, Bila kita duduk dengan dia Dia suka cerita tentang uh, Sindrom ni Maknanya dia suka cakap Oh saya dah buat dah Tapi lah saya lambat mula Kan Saya dah buat tapi dah, dah ramai sangat orang kat luar sana Kan Saya nak buat dah Tapi tiba-tiba ah, dia, dia, dia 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 They are They are doing this thing Dia panggil Dia sedang mempersoalkan siapalah diri ini Kan Especially bagi mereka-mereka yang memang uh, education dia tak berapa apa ni uh, tak berapa tinggi kan pelajaran mereka tak berapa tinggi uh, mereka ada apa ni kelemahan daripada segi fizikal kan contoh kata kalau dia berbadan besar kan Malah saya pernah jumpa juga orang yang berbadan kecil pun ada isu macam ni dan ramailah tuan-tuan dan puan tapi yang pelik apa tuan-tuan eh saya pun pernah juga bergaul dengan orang-orang berjaya you know what they have this same thing. Ah, uh, this, they have this same thing. Apa dia tuan-tuan dan puan? Dia masih juga ada perasaan siapalah aku ini. Haha <laughs> tuan-tuan dan puan kan. <coughs> Padahal mereka ni dengan resources dan capability yang mereka ada, mereka boleh pergi jauh. Tetapi tuan-tuan dan puan rupa-rupanya dalam mereka kaya, dalam mereka berjaya, they have this this thing we call syndrome siapalah aku ini. So, hari ni tuan-tuan dan puan, kita nak kupas tentang benda ni. Moga-moga dia bagi kebaikan pada anda. Okay. cantik tuan-tuan dan puan. terima kasih RJ Azim join saya. Ridwan Abdul Aziz. Terima kasih tuan. Salam tuan. Muhammad Sabri. Boleh-boleh tuan. Acik. Acik. Assalamualaikum Syekh. Alhamdulillah masih bernafas. okay tuan-tuan dan puan. Okay. So macam saya janjikan tadi ada empat cara untuk atasi benda ni. Cara pertama tuan-tuan dan puan adalah dengan memahami perkataan ini ya keraguan tuan, -tuan tulis tolong tulis tuan, -tuan eh. keraguan ialah petanda keraguan ialah petanda tuan dan puan uh, bila kita ragu sebenarnya keraguan ni bagus tuan tuan, ha. tuan dan puan saya bila cakap bagus dia kan, mesti ada yang tak setuju dengan saya kan rupa-rupanya tuan dan -tuan, puan keraguan ini sebenarnya bagus ha. J jangan salah faham tuan, -tuan eh ada orang kata keraguan ni tak bagus tak? Keraguan bagus. Kenapa tuan-tuan puan? Sebab keraguan ialah petanda petanda yang anda kena belajar dan ambil tindakan. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Bila anda ragu saja, the mind is telling the body and the mind is telling our heart, kan? Yang sebenarnya kau tak cukup. Kau tak cukup bro. Kau tak cukup. Itu pasal lah wujudnya keraguan. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau setakat buka pintu, you ragu tak nak buka pintu you tak, you tak ragu, betul tak? Tetapi kalau you nak masak nasi biryani gam, ayu ragu tak? Ragulah tuan-tuan puan. So bila you ragu, ia adalah petanda yang mana kita kena keep on cakap diri kita. Bila kita ragu saja, ini adalah petanda untuk kita belajar dan ambil tindakan. Maksud saya di sini tuan-tuan, tiba-tiba lah ada orang kata, kau masak biryani gam. Kan, aku nak yang mewah punya. Ha <laughs> kan? So apa kita kena buat? Kita kena jadi kait dia petanda untuk kita belajar dan juga ambil tindakan. Yang ni tuan dan puan kena faham. Tapi ramai daripada kita keraguan tu dia tukar. Dia tukar dia punya kefahaman dia ialah berhenti buat sesuatu. This is not meant to me. Kan? Tuan dan puan ini masalah kita yang paling besar. Masalah saya, masalah anda dan siapa-siapa saja yang apa ni uh, yang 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 hidup dalam dunia ni lah Okey, so tuan-tuan puan, uh, keraguan ialah petanda menunjukkan you kena belajar dan ambil tindakan. Yang ni tuan-tuan kena faham. Dikala tuan-tuan ragu sesuatu saja, go and learn. Tuan-tuan puan, saya ada beberapa keraguan yang berlaku dalam hidup saya. Nombor satu tuan-tuan puan, uh, saya ragu yang saya boleh bercakap. Tuan-tuan puan, uh, uh, sejarah hidup saya tuan-tuan puan, menjadi seorang penceramah lah kononnya, konon-kononnya lah kan bermula dekat kaki gunung angsi tuan-tuan dan -tuan, puan. Apa apa yang berlaku tuan-tuan dan -tuan, puan? Ah kebetulan satu hari tuan-tuan dan -tuan, puan, saya dulu sebelum dalam bidang apa ni training ni, saya dalam bidang rekreasi, saya bawa orang daki gunung, kita buat pasang tali semua kan? Aa, untuk high rope, low rope semua. So kebetulan takdir Allah satu hari di kaki gunung angsi dekat negeri 9 Tumpat Kuala Pilah, kan? Saya bantu seorang konsultan ni. Uh, saya ingat lagi nama dia Rahmat Abu Bakar. Dan masa habis saja aktiviti ni, saya minta dia untuk duduk di belakang. Dan bila saya duduk di belakang tuan tuan puan saya tengok dia tu berceramah, suka sangat saya tuan-tuan. Dan uh, saya kata I want to be like him. I want to be like him one day. Dia tiba-tiba start benda tu tuan-tuan. I want to be like him one day. Tapi immediate lepas tu tuan-tuan perempuan, -tuan, datang keraguan. Macam mana kau nak jadi macam dia... Kan... Kau pelajaran pun tak tinggi... Kan... Kau cakap pun tak betul kan... Tuan dan Puan... Ada orang kata saya cakap ni... Err... Uh, kata orang tu kadang, kadang tak faham... Kan... Even kawan-kawan pun dulu kan... Pelat pun pelat... Kan... Maklumlah... Bukan Melayu kan... Jadi Tuan dan Puan... Dia macam-macam rasa datang... Tetapi Tuan dan Puan... Agaknya... Saya tak tahu tentang benda ni... Dia ada petanda dulu-dulu... Saya tak tahu... Cuma saya... Saya jadikan... Benda ni adalah... Petanda yang sebenarnya saya kena belajar dan ambil tindakan. So apa saya buat tuan-tuan puan? Start daripada hari itu tuan-tuan puan, uh, saya ambil tindakan untuk ikut mana-mana pencerama pergi ke mana-mana kursus itu tindakan. Kedua tuan-tuan puan, dalam dalam bila saya ikut mereka, saya duduk kat belakang, saya belajar setiap perkara tuan-tuan puan. Kan? Saya saya bukannya facilitator yang duduk belakang pegang fon. Zaman saya tak ada fon tuan-tuan puan. Saya adalah facilitator yang duduk belakang Duduk menyalin je Duduk menyalin je menyalin menyalin, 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 Sampai kata orang tu bosan lah nak menyalin kan Tapi itulah tuan-tuan puan kan Saya jadikan dia petanda tuan-tuan so, puan You ragu tentang apa Jom share tuan-tuan puan Kan Kalau you ragu tentang uh, Business Kan Cuba scope down dulu Keraguan you kat mana Kan Saya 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 tengok ramai daripada kita ada keraguan Tapi kita tak betul-betul tengok keraguan kita di mana Adakah keraguan kita pada produk Ataupun adakah keraguan kita pada diri kita yang membawa produk tu So kalau kita dapat kenal pasti tu Go take action dan belajar Maksudnya tuan dan puan Kadang-kadang keraguan kita adalah terhadap tentang Boleh kejual produk ni atau tidak So kalau keraguan kita boleh kejual produk ni atau tidak So apa kita buat adalah kita pergi belajar Tentang macam mana nak jual satu produk Tuan dan puan They said you can sell anything in the internet Kan? Termasuk dengan sheet tuan-tuan. Dengan taik pun boleh jual. Kalau you pandai jual lah tuan-tuan puan kan. You, you, pergi belajar mana. Tetapi kalau keraguan you pada diri you. Then you pergi attend course-course leadership. Ataupun kepimpinan yang boleh membawa anda pergi lebih jauh. So itu pasal lah tuan-tuan puan. Anda kena faham konsep ini. Konsep dia adalah tuan-tuan puan. Eh? keraguan ialah petanda untuk anda ambil tindakan dan belajar. Petanda tuan-tuan. Sentiasa cakap macam tu. Aku ragu je petanda. Okay. Aku kena belajar. Kan? Aku kena belajar. Kan? Aku kena aku kena ambil tindakan. Kan? Tuan dan puan, you, just do that. You, akan jadi orang yang paling gembira dalam hidup you. Ha, ha tuan dan puan. Okay, so that is the first one. Keraguan ialah petanda untuk anda belajar dan ambil tindakan. Sentiasa ingat sampai bila-bila. Tapi uh, masalah dengan kita adalah kita tak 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 kenal pasti di mana kita ragu. So you kena pasti ke, uh, sebab macam saya jumpa seorang business lady atau businessman Bila saya duduk dengan dia Saya kalau buat coaching Saya akan tanya soalan Kan? Dan soalan saya ni Sebenarnya saya nak kenal pasti Ke mana dia punya keraguan kan? dia, dia ada tuan-tuan dan -tuan, perempuan eh? Saya jumpa seorang penceramah ni Rupanya keraguan dia adalah kepada bisnes Bukan saja bukan pada dia punya diri yang Dia very confident with himself Tapi itu kan? So apa saya buat apa yang anda kena buat adalah bila anda dah tahu dah keraguan anda di mana, kenal pasti. Sebab ramai daripada kita tuan dan puan, dia tak kenal pasti sangat keraguan yang dia ada. Akhirnya, akhirnya dia belajar merat, belajar macam-macam. Itu pasal dia tak jumpa jalan. Tuan tuan puan faham tak lah maksud saya kan? Kita bila nak belajar sesuatu, saya mohon sangat cadang kepada anda, kena pas, kenal pasti apa yang anda patut belajar. Bukan main belajar. Sebab bila anda main belajar saja, anda akan mengalami macam-macam keadaan nanti. So, yang, yang ni yang secara ringkasnya. Okey, boleh eh, tuan-tuan puan. So, anda kena kena pasti, kera, anda kena tahu keraguan adalah petanda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan-tuan puan, uh, pagi ni saya cerita tentang siapalah aku ini. Dia satu jenis sindrom dalam hati kita yang dia sedang bermahaja lela. Sejauh mana ke impact dia tuan, tuan Besar impact dia Saya pernah tengok orang yang berhenti buat Hanyalah kerana duk layan sangat Siapa Siapalah aku ni siapa Siapalah aku ini Kan So Sebenarnya dia Dia sedang meragui diri dia Itu itu cerita dia kan Okay Dan kenapa dia jadi tu Banyak cerita tu kan Saya dah share dengan anda tadi dah So kalau anda baru join saya Tolong tengok balik rakaman saya InsyaAllah tuan tuan puan Anda akan dapat Itu tips nombor satu adalah Keraguan ialah petanda Yang kedua tuan dan puan adalah bina kompetensi yang lebih baik. Bina kompetensi yang lebih baik. Okey tuan-puan, bila sebelum saya cerita tentang bina kompetensi yang lebih baik, lebih baik kan. Mungkin ramai daripada anda tak faham tentang perkataan kompetensi tu sendiri. Jadi hari ini saya nak share dengan anda apa maksud kompetensi tu sebab ramai orang uh, tak berapa clear tentang kompetensi ni kan. Jadi kalau saya cerita panjang tentang lebih baik tu lagilah payah nak faham. Jadi saya nak cerita dengan anda apa itu kompetensi. First of all tuan-tuan puan. Um, saya nak bawa satu senario ni supaya anda faham. Kau orang suka cakap kompetensi, kompetensi, kompetensi betul tak? Tapi ramai daripada kita sebenarnya tak faham apa maksud kompetensi tuan-tuan puan. Itu pasal lah tuan-tuan puan bila kita tak faham kita ni sesat dalam hutan. Kan? Kita tahu kita perlu lintas belah sana tapi kita buang masa banyak dalam hutan tu. Tapi kalau kita tahu tentang kompetensi Kita akan lebih cepat keluar daripada masalah kita Itu itu dia Okay so tuan-tuan uh, What is kompetensi? Very simple tuan-tuan puan eh? um, Saya nak bawa cat macam ni eh? Kan? Ada dua orang Ada dua orang Dia ni ambil lesen Boleh eh? Ada dua orang ambil lesen Saya namakan dia orang A dengan orang B Dia ambil lesen So apa dia buat tuan-tuan puan? Mula-mula dia pergi ambil Uh, lesen ujian memandu tuan-tuan Ujian kan kita pernah pergi ambil lesen ujian memandu kan So, tuan dan puan... Mereka lulus. Mereka lulus... Kan? Dan mereka dapat... Maknanya apa? Dia lulus daripada segi ilmu dia. Ilmu dia. Ilmu dia tu dia lulus lah. Okay? Okay. Tuan dan puan... Lepas tu apa dia buat? Dia pergi belajar memandu pula. Dan orang A dengan orang B ni pun lulus. So, tuan dan puan... Mereka telah lulus bahagian kemahiran pula. Ha, kan? Dia telah lulus kemahiran. Ilmu dan kemahiran ini, tuan dan puan kan, telah melayakkan mereka untuk bawa kereta atas jalan raya. Kan? Tuan-tuan puan cuba faham ya, eh? kan? Ilmu dan kereta mereka telah melayakkan mereka untuk duduk atas jalan raya. Tetapi yang membezakan mereka ni kompeten atau tidak. Kan? Kompeten atau tidak adalah melalui cara mereka memandu atas jalan raya. Maksud saya apa tuan-tuan? Rupa-rupanya pemandu A ni tuan-tuan kalau dia bawa kereta, kalau dia bawa kereta, dia jaga had laju. Kan? Dia jaga lampu merah, lampu kuning, kan? Dia hormat orang. Dan dia buat macam-macam tuan-tuan dan puan yang memang apa ni memang baik. Dia seorang pemandu yang baik. Kan? Jadi pemandu yang baik ini dipanggil pemandu yang kompeten. Kompeten. Manakala pemandu B pula, pemandu B pula bawa kereta laju, suka memotong line, suka jalan kat line apa ni kecemasan, Dah kan. Dia dia ni punya perangai tuan-tuan dan puan, dia tak competent. Dak tuan dan puan, apa maksudnya? Apa maksud competent tuan-tuan puan? Competent maksudnya adalah behavior associate with success. Apa maksudnya tuan? -tuan? Behavior associate with success. Maknanya tuan-tuan, sikap yang dik apa ni dikaitkan dengan kejayaan. Tuan-tuan dan puan, ramai daripada anda, kenapa kita tak berjaya tuan-tuan dan puan? Kenapa kita tak cukup berjaya? ah ha, nak terbejaya dia ramai berjaya tak cukup berjaya sebab you not competent enough maksudnya apa tuan puan you not competent enough you tak cukup sikap itu untuk menjadikan you ni berjaya you mungkin layak untuk buka bisnes itu you mungkin layak untuk bercakap depan orang kan tapi you tak competent tak competent maksudnya apa tuan puan kan kan you punya sikap you terhadap you punya diri ni tak cukup ah ha, tuan-tuan dan puan. Un tak kompeten dia panggil. Kan? So ini yang membuatkan ramai orang dia ada duit. Kan? Dia ada knowledge, kan? Contoh kita ambil lah bahagia. Bahagia daripada segi ilmu, okey. Daripada segi kemahiran, bagus. Tetapi yang menentukan bahagia itu berjaya atau tidak adalah sikap dia dalam bisnes dia. Sikap dia dalam bisnes dia. Jadi kalau tuan-tuan tanya saya, Bagaimana saya bantu anda? Saya bantu anda betulkan sikap anda dalam bisnes. Sebab boleh kata kalau you dah masuk dah kan. kan you dah masuk dalam bisnes. Basically you layak. Tetapi you kena ingat. Kompeten dengan layak ni dua benda yang berbeza tuan dan puan. Terpaksa lah tuan dan puan. Anda kena bina kompetensi yang lebih baik. You kena ada sikap yang lebih baik. Tuan dan puan, saya bagi anda contoh eh, contoh eh. Tapi saya harap anda faham kan eh, apa maksud saya tentang kompeten ni. Ah dia memang apa ni bagi siapa yang baru join ya, eh, tuan dan puan, you kena tengok rakaman saya. tentang kompeten uh, Saya dekat tips nombor dua adalah Bina kompetensi yang lebih baik Anda mungkin tak jelas sangat tentang kompetensi Saya dah terangkan tadi Kompetensi adalah Behavior associate with success tuan dan puan Sebab saya nampak tuan-tuan puan Ramai daripada kita ni layak masuk dalam bisnes tetapi yang menentukan anda berjaya atau tidak adalah based on your competency dan bila sebut competency tuan-tuan dan -tuan, puan adalah sikap kita pada bisnes tu yang lah yang biasa saya akan bantu orang kan sebab ramai orang you don't have that that competent saya tak cakap saya ada benda tu tuan-tuan jangan jangan salah faham i'm still struggling for that tapi tuan dan puan kita tak perlu jadi orang hebat untuk bercakap tentang satu teori Kita hanya perlu ada hati dan perasaan untuk bercakap tentang satu teori So tuan dan puan uh, saya, saya bagi lagi satu contoh eh. Saya bagi lagi satu contoh Ada orang jadi penceramah Betul tak? Dia ada kelulusan Dan dia pandai bercakap Dia ada kelulusan dan dia pandai bercakap tuan dan puan Pandailah Tetapi perasan tak mereka ni tak berjaya Maksudnya pun, Norman, something happened to them. Ya yeah. kan? Mereka in term of ilmu Oh doctorate Doktor kan Untuk bercakap Apa ni Untuk bercakap uh, Quite good jugalah tuan-tuan Tapi Why these people Not success enough Dia kenapa dia tak berjaya Maknanya kalau kita pandang dia tu Dia Ada orang tanya saya Cik apa maksud success Bila kita tengok orang Kita terinspirasi Untuk jadi macam dia ha, Itu tanda-tanda Orang tu success Tuan-tuan dan -tuan puan Tapi ada Ada trainer Ada speaker Kenapa dia tak bagus sangat Tuan-tuan puan mm -hmm. Sebab They don't have this Competency Yang bagus sikap mereka tu kan contoh-contoh tuan tuan ada trainer tuan-tuan dia ada ilmu dia ada tu kan dia kata ah, kalau nak ambil saya kena bayar bagian banyak ni ah lepas tu kena sediakan banyak ni kan lepas tu lah awak kena ni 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 nampak sikap dia kat itu manakala ada speaker atau penceramah lain dia punya attitude tu mahal tuan-tuan dia tunggu orang dia greet people dihargai orang sampaikan sampaikan the training provider ataupun uh, sorry dia dia beri koordinator tuan-tuan dan puan ataupun orang-orang yang apa uh, uh, biasa-biasa dan training tuan-tuan dan puan dia kata apa lah dia ni dia lah dia ni aku suka dengan cara dia ni so tuan-tuan puan ini dipanggil competency so you kena bina competency yang lebih baik tuan-tuan dan puan tuan-tuan dan puan uh, saya, saya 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 share dengan anda eh kalau anda masih lagi tak faham saya pernah bermain sukan di bola sepak tuan-tuan dan -tuan, puan di sekolah biasa dengan di sekolah projek sukan tuan-tuan dan -tuan, puan. Di sekolah biasa kami berlatih lebih kurang 2 jam je pukul 5 sampai pukul 7. Ini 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 tuan-tuan dan -tuan, puan. Kan? Tetapi bila saya pergi ke sekolah projek tuan-tuan, kami mula start berlatih pukul 3 petang sampai 7 malam tuan-tuan dan -tuan, puan. Tuan-tuan dan puan, dia ada beberapa disiplin dia ke itu. So itu pasal tuan-tuan lah, Ahli sukan ni dia, dia jadi bagus sangat Kenapa tuan-tuan-puan Sebab kompetensi mereka Dan bila sebut kompetensi ni Dia bukannya Cikgu saya suruh Saya berlari 15km Dia dah tahu dah Saya boleh berlari Tapi Dia tambah pula Lepas 15km Kena lari bukit Naik turun bukit Sebab dia nak tingkatkan sikap saya Dalam Fitness saya Fitness saya Sebab saya berfikiran Yang Cukuplah 2 jam berlatih Untuk saya jadi seorang yang fit tetapi di projek sekolah projek sukan yang saya pernah belajar dulu tuan-tuan dan puan, you kalau nak fit kena 5 jam. Inilah dipanggil membina kompetensi yang lebih baik tuan-tuan dan puan. So what is the keyword? Learn, do. Learn, do. Learn and do. Always learn something and do it. Learn something and do it. Don't learn, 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 learn and and you never apply the apa dia knowledge tuan-tuan dan puan. So saya mohon cadang kepada tuan-tuan dan puan ya eh. You kena bina kompetensi yang lebih baik uh, Ada orang tanya saya Cik Faizul macam mana saya nak cek sikap saya bagus atau tidak Ini soalan yang bagus sangat tuan dan puan Tuan dan puan Untuk cek sikap anda bagus atau tidak Anda memang kena buat coaching Apa maksudnya coaching tuan dan puan uh, You kena You kena cari seorang coach Dan coach ni tuan tuan saja tahu Dekat mana masalah sikap you Ataupun dia yang tahu Level of competency you tuan dan puan dia tak boleh you search sendiri tuan-tuan You kalau search sendiri You nampak ganah lah kan You nampak hebat lah tuan-tuan-puan kan <laughs> So tuan-tuan-puan you, you kena memang buat coaching lah tuan-tuan-puan Tuan-tuan-puan uh, tuan -tuan, You duduk dengan sesiapa Kalau macam saya kan Saya duduk dengan contoh bahagia kan Saya akan uh, bertanya soalan Saya kalau tanya soalan mahal sikit tuan-tuan-puan -tuan, eh? Sebab soalan kalau saya bertanya pada orang Sebenarnya saya akan discover sebenarnya Dekat mana limitation dia Dekat mana dia punya tu, tuan-tuan-puan So macam tu juga tuan-tuan Cari seorang coach Yang boleh bantu anda Kat limitasi tuan-tuan dan puan nah, Sebab Tuan-tuan puan You layak Tuan-tuan faham tak apa maksudnya Semua orang yang masuk dalam bisnes Consider layak Dah ada lesen L uh, Lesen L Dah ada lesen mandu Tetapi untuk berjaya dalam bisnes Tuan-tuan dan puan -tuan, anda bukan sekadar kena layak tuan-tuan dan puan. -tuan. You must have that competence tuan-tuan dan puan. Ah. Kan so yang itulah tuan-tuan puan. Uh, hope you understand competent diri behavioral associate dengan success. Yang ni tuan-tuan puan uh, you kena go through tuan-tuan puan. Kan? Uh, saya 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 kadang-kadang tuan-tuan puan saya uh, let myself being coach. Kan saya kalau jumpa orang tuan-tuan saya akan berikan diri saya untuk di coach. Kenapa tuan-tuan benda ni mahal? Hanya bagi saya lah hanya melalui coaching you can uh, find your punya competency level lah. Kan? Kalau you start searching yourself, you won't find it. Uh, itulah tuan-tuan puan. Okay, terima kasih tuan-tuan puan. Apa khabar semua tuan-tuan puan? Tuan-tuan uh, puan, saya ni bila cakap benda-benda ni, saya dapat banyak mesej, saya dapat banyak panggilan. Tapi tuan-tuan puan, uh, itulah saya tak mampu tuan-tuan puan. Uh, bukan tak mampu apa-apa, saya pun, saya apa ni, tak, tak masa saya tak mencukupi. Lepas tu benda -benda masih sama, uh, saya sedang buat banyak benda kan. So uh, saya hanya dapat berkongsi dengan tuan-tuan lah benda ni kan uh, kan Moga-moga tuan-tuan dan puan dapat apa ni lah, dapat pencerahan Dan tuan-tuan kena cari orang lain tuan-tuan kan uh, Saya akan bantu tuan-tuan mana yang dapat lah Macam pagi ni saya bantu tuan-tuan kan So benda-benda macam tu tuan-tuan Saya sebenarnya takut nak cerita tentang benda-benda ni Sebab ialah takut membina harapan <gaduh> pada orang kan. Tapi itulah tuan-tuan. Kalau saya tak buat pun, lagi dah teruk kan. So, benda-benda eh, macam ni. So, tuan-tuan, puan uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Topik kita hari ni adalah siapalah aku ini. Satu sindrom yang menjadi pengkhianat dalam perjuangan kita dan tuan-tuan. So, uh, saya dah cheat, saya dah share, empat benda. Yang pertama adalah keraguan ialah petanda. Anda kena dengar apa saya cakap. Nombor dua adalah bina kompetensi yang lebih baik tuan-tuan. Okay, um, uh, last kali tentang benda kompetensi ni tuan puan eh. Saya harap tuan dan puan dapat lebih faham lah tuan dan puan. Uh, Rupa-rupanya antara kompetensi yang kurang ada pada kita adalah sikap terkebukaan kita terhadap apa yang kita bawa hari ni. Maksudnya macam ni tuan dan puan eh. Saya jumpa seorang ni, dia ni kira teror lah, hebat lah, dia ni somebody in the market. Dan dia stuck. Dia stuck. Stuck maksudnya apa tuan dan puan? kehebatan dia dulu tidak berulang hari ini. Dan dia perasan benda tu. Jadi bila saya duduk dengan dia, saya bercakap dengan dia, saya perasan dia ni ada satu masalah. Apa masalah dia tuan dan puan? Dia tak cukup terbuka untuk menerima pandangan dan idea orang lain. So ini buatkan tuan-tuan dan -tuan, puan, dia gembira dengan kejayaan dia yang lepas. Dia seronok dengan kejayaan yang lepas. Tetapi masa depan sedang makan dia perlahan-lahan. Jadi Kompetensi yang dia perlukan Yang lebih baik tu apa di sini Adalah Dia kena buka minda dia Kena, kena buka hati dia Untuk menerima benda-benda baru sebenarnya So ini dia tak ada Bila dia tak ada Maknanya dia tak ada kompetensi yang lebih baik lah Tuan-tuan puan kena faham eh Kompetensi anda yang lepas Yang silam lah saya panggil Sejarah lah dia panggil kan Sebenarnya Tak boleh pakai dah ha, saya, saya minta maaf lah tuan-tuan puan eh Kan you, you kena faham lah benda tu tapi you you you, you pegang benda-benda macam tu. You rasa you bagus kan. teruskan, teruskan. Hopefully you berjaya satu hari tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Okay. So ini nombor dua tuan-tuan. Nombor tiga tuan-tuan. Topik uh, dia, dia, punya tu adalah cakap serupa bikin. Supaya tiada konflik dalaman. Tuan-tuan dan -tuan, Siapalah aku ini? Tuan-tuan dan -tuan, -tuan puan, pernah tak nak buat sesuatu? Tetapi tuan-tuan berhenti buat. Contoh kata, aku nak bagi motivasi, aku nak inspire people, kan? Lepas tu tuan-tuan tak buat Pernah tak tuan-tuan ada rasa macam tu? Ya, kan? Kenapa tuan-tuan dan -tuan, puan? Sebab Bila kita cuba buat sesuatu Yang kita tak amal Ataupun kita tak mula amal Dia ada dalam Dia konflik hati Hati ni akan persoalkan kita Dia kata Engkau buat pun tidak Sembang lebih Kan? Kau buat pun tidak Jadi Kepekatan siapalah aku ini Dia akan jadi lebih lebih pekat lah tuan dan puan Itu pasal tuan tuan-tuan puan saya mohon cadang kepada anda bilalah anda start nak nasihatkan orang ingat buat benda yang anda nak buat contoh tuan-tuan. Kalaulah anda apa ni? Kalaulah anda nak ajar orang macam mana nak menjual, anda pun kena menjual. Kan? So benda ni tuan-tuan dia sangat macam mana tuan-tuan eh. Antara sebab kenapa jadi siapel aku ini adalah disebabkan kita ada masalah pertikaian dalam hati kita tuan tuan. Kan? Hati kita tidak menarik hati, hati kita kata apa Alam kau pun tak buat Kan Jadi Saya mohon sangat anda Kongrun Kongrun ni maksudnya apa tuan Bila you nak buat Sesuatu you you, you you nak buat Sesuatu Apa ni You nak cakap pada orang sesuatu Nak sampai kepada orang sesuatu Ataupun nak inspire seorang Kan Pastikan anda pun juga buat Jangan cakap sesuatu Yang bukan anda buat Dia Dia, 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 dia tak akan sampai Dia tak akan Hidup lama tu tuan puan Kan? Contoh kata anda kata Aku nak buat kursus motivasi Aku nak inspire people Are you inspire enough? No Jadi tuan-tuan puan dalam hati Kata ah, Lepas tu Anda kata Alah ah, tak payahlah aku pun kan? So itu pasal lah tuan-tuan Saya suka sangat Bila you nak buat sesuatu Buat dulu Kan? Buat je dulu tuan-tuan puan Buat dulu InsyaAllah tuan-tuan puan So yang ni tuan-tuan puan Cakap serupa fikir Supaya tiada konflik dalam ni Agak payah saya nak terang pada anda tetapi yang itulah tuan tuan puan yang saya nak share dengan anda. Boleh ke boleh? Cantik tuan tuan puan. Nombor empat tuan tuan puan. Yang last one, last one, last one. Okay. Uh, by the way tuan tuan puan. Ada orang tanya. Cik, kompetensi saya tak faham lah. Kompetensi senang saja tuan tuan puan. Bukan semua guru, apa ni? Semua guru besar adalah cikgu. Bukan semua cikgu boleh jadi guru besar. Tuan dan faham apa maksud, apa maksud dia? Maksudnya apa tuan? -tuan? Semua guru besar kan pernah jadi cikgu. Tetapi bukan semua cikgu boleh jadi guru besar. You need that competency untuk menjadi guru besar yang bagus tuan-tuan dan puan. Okey, so itulah bahasanya. Okey, tuan-tuan dan puan, uh, tips yang terakhir, moga-moga tuan-tuan ini boleh bantu anda. Jangan bandingkan anda dengan orang lain. Tuan-tuan dan puan, uh, saya cakap tu, teru orang tuan-tuan dan puan eh. You are not good in this. Kan? Ya? Maksudnya apa tuan-tuan dan puan? Uh, you tak perasan you suka membandingkan diri you dengan orang lain. Yang sebenarnya cerita dia simple je. You you bagi alasan pada diri you. Ha, itulah cerita dia kan. You tengok orang lain berjaya. Oh, tak apalah dia tu uh, tinggal di KL. Kan? Dia, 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 ada je lah kan korang punya perangai kan. kan? Nak nak buatkan rasa sedap hati kan. kan? Okay. So dalam uh, dalam dalam Jangan membandingkan dengan orang lain Ini saya ada lebih kurang 5 tips yang saya nak share dengan anda Supaya anda clear tuan, -tuan Tentang apa itu jangan bandingkan diri dengan orang lain Nombor 1 tuan-tuan Hati-hati uh, dengan trigger rendah diri Maksudnya apa tuan-tuan buat -tuan, macam ni ya, tuan -tuan, eh? Uh, saya nak bagi anda contoh kan Anda Anda pergi ke kawasan rumah orang-orang kaya kan? Oh, uh, kan Anda pernah tak pergi rumah orang kaya-kaya Anda pergi kan anda tengok Ya Allah Hmm, kalau aku tak ada lah ni dapat rumah macam ni kan ha, <tuh> kan ha, <tuh> kan? <tuh> kan ataupun anda tengok orang pakai kereta besar kan anda kata memang sampai mampus lah aku takkan dapat kereta macam ni tuan-tuan rumah tu trigger kereta tu trigger kan the event tu trigger kita tengok orang oh, ya Allah besarnya program ni kan tak adalah aku boleh buat macam dia orang tuan-tuan puan tuan-tuan rupa-rupanya -tuan -tuan -tuan. tuan -tuan, hati-hati sungguh eh uh, ada benda yang trigger you untuk jadikan you ni uh, apa ni lebih kata orang tu tak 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 boleh nak capai sesuatu. So hati-hati dengan trigger ni tuan-tuan dan puan-puan. Maksudnya apa? Cerita senang saja kalau you kenal diri you, you ni mudah rasa rendah diri bila tengok orang lain, jangan pergi tengok benda-benda lain tu semua. Boleh tuan-tuan dan puan-puan. Kan, jangan-jangan. Kan? Ah jangan-jangan jangan dekati benda-benda tu. Sebab dia seolah-olah membunuh kita secara perlahan-lahan. So hati-hati dengan trigger tu. Hope you understand tuan-tuan puan. Nombor dua tuan-tuan puan, ingatkan diri anda kan yang jangan terpesona dengan paparan luaran orang lain. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Tuan-tuan puan pernah tak terkejut, terkejut dengar berita pasangan artis ataupun pasangan uh, politik ke apa ke yang mereka buat majlis kahwin besar-besaran. Lepas tu selalu keluar TV Menunjukkan kebahagiaan mereka Tahu-tahu bercerai Tahu-tahu bercerai Kan? Sampai you kena fikir tau What? Kan? Eh Bukankah dia orang ni bahagia? Betul tak puan? So tuan-tuan dan -tuan, puan Ingatkan diri kita Dalam hati kita Kan? Belum tentu mereka ni bahagia Kan? Sebab tuan dan puan apa? Bila kita tengok orang tu Bahagia sangat ngan? Rasa kasih sangat Kita dah hati kata mmm, aku tak adalah Boleh capai macam ni pun masih lagi tuan-tuan menyalahkan diri kita dan mencari alasan untuk tidak menjadi orang yang lebih bahagia tuan-tuan dan puan. So hati-hati tuan-tuan puan, sentiasa ingatkan diri kita yang kadang-kadang apa yang di luaran tu tak semestinya yang di dalam dalam kita. Kan? Dia tak boleh samakan dengan dalaman kita tuan-tuan dan puan. Sebab kadang-kadang tuan-tuan dan puan dalam Facebook, dalam Twitter, dalam <coughs> IG mereka buat apa yang dipanggil uh, image crafting tuan-tuan dan -tuan, puan. They do that because they want to sell something. They do that because they want to tingkatkan branding dia. Tapi bila kita tengok orang macam tu, tuan. Kita sentiasa cakap dalam diri kita, kan. Jangan samakan kebahagiaan dia dengan dalam diri aku ni. ha, tuan-tuan puan. Ini tuan-tuan puan kena faham lah. Boleh ke? Boleh faham ke? Haa, tuan-tuan kena hati-hati sangat benda tu. Okay. Nombor tiga, tuan-tuan puan. Dalam jangan bandingkan dengan orang lain. Duit tidak boleh beli kebahagiaan, tuan-tuan puan-puan. Kena ingat sampai beli-beli. Tuan-tuan puan. Saya tahulah benda ni, tuan-tuan eh? sebab saya berkawan dengan macam-macam jenis manusia dan antaranya tuan-tuan dan puan adalah orang yang kaya-kaya bukan sekarang tuan-tuan dan puan eh ha, maknanya kalau tuan-tuan so, I'm not referring to masa saya remaja kan ha, remaja tu masa umur 20 tahun kan saya Allah bagi kesempatan berkawan dengan orang-orang yang kaya raya tuan-tuan dan puan kaya raya ni macam mana punya level kaya tuan-tuan eh kan kaya gila babilah tuan-tuan dan puan eh kan saya tak nak kupas lebih lah kami punya makan malam tu RM3000 tuan-tuan dan puan. Ini go back at Tahun town 19 uh, apa ni a uh, tahun 1998 98, 90 uh, kan tahun 2000 macam tu kan. Bapa lah tuan-tuan dan puan 3000 makan malam. Tuan-tuan dan puan, saya tengok dia tak bahagia mana tuan-tuan dan puan. Saya cakap terang tuan-tuan dan puan. We have all, always this sir. when we have money we have uh, apa ni kebahagiaan. Kan? Ah, bahagia pula kan. tak kan? kan? Tuan dan puan Jangan terperangkap dengan Mengatakan Duit lah boleh beli kebahagiaan kan? Tuan dan puan Duit tak boleh beli kebahagiaan Tuan dan puan So bila you tengok orang lain kaya Raya kan? Stabil ekonomi dia kan? Tuan dan puan Jangan bandingkan diri anda dengan dia Kenapa? Kenapa? Pergi balik macam tadi Ingatkan diri anda Luaran mereka kan tidak boleh sama dengan dalaman anda. Tak, tak jangan samakan tuan-tuan puan. Dia orang tu kaya belum tentu bahagia. Tuan-tuan kena puan kena cakap dah hati saya macam tu. Kenapa tuan-tuan puan? Saya dapat bahaya tuan-tuan. Kalau kita tengok orang kaya, mmm, aku tak bolehlah jadi macam dia. Sebenarnya lagi bahaya. Itu pasal lah tuan-tuan benda ni uh, keep it to yourself tuan-tuan puan. Bukanlah kita mendoakan mereka ni macam tu. Tuan-tuan faham kena faham apa saya cakap eh. Ya, kita tak mendoakan... Hope they be better... Hope they lebih bahagia... Tapi kita ni... Pujuk hati kita... Kita kena cakap dalam diri kita... Yang kekayaan... Tidak boleh beli bahagia... Tuan-tuan puan... Sebab ramai yang percaya macam tu... Bila ramai yang percaya macam tu... Apa, apa implikasi dia? Dia cepat down... Bila tengok orang lain... Beli berjaya... Kenapa dia duduk bandingkan? Tuan-tuan puan... Macam saya cakap daripada awal tadi... Apa ni... Membanding-bandingkan diri kita... Adalah pengkhianat dalam hati kita... Tuan-tuan puan... Kan? Ya, so... Ada yang sekarang ni ada yang dah start cakap apa tau. Umur aku dah 40 lebih, dekat nak 50 dah. Manalah boleh buat kan. Untuk orang muda boleh lah buat. Nampak, nampak tak? nampak tak? Nampak tak? Nampak tak trigger, trigger. Nampak tak tuan-tuan dan puan? Anda kena anda sedang buat apa tadi? Tadi saya cakap semua daripada awal sampai sekarang kan semua benda-benda ni -benda, tuan-tuan dan puan memang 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 sedang bermain dengan anda kan. So tuan-tuan dan puan ini ya. Dan tuan-tuan dan puan nombor 4 nombor uh, sorry, dah point Poin kecil dalam nombor empat dalam jangan badai kedua ini adalah Tuan-tuan kena bersyukur sangat Tuan-tuan dan puan Kena faham macam ni eh Syukurlah anda ada anak kan? Ada orang tak ada anak tuan-tuan dan puan Tuan tak? Ada orang belum dapat lagi anak kan? So tuan-tuan dan puan uh, Bersyukur anda Anda ada rumah macam ni kan? Anda ada kehidupan macam ni tuan-tuan dan puan, puan kan? Kan? Uh, bagus sangat tuan-tuan dan puan It's meant for you You know that that little of it Tuan-tuan dan puan eh? the, the little of it make you happy tuan-tuan dan puan ah ha, ini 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 uh, sedikit dia membahagiakan tu uh, memang itu anda jangan lupa sampai bila-bila dia sedikit je tuan-tuan tapi dia cukup bahagia kan ha uh, kecuali dah nama anda bahagia tu, tak bahagia <laughs> okey tuan-tuan dan tips saya yang terakhir tuan-tuan puan adalah uh, gunakan kejayaan orang lain sebagai motivasi bukan cedera diri ha uh, yang ni yang last one tuan-tuan puan tuan-tuan puan yang ni kenapa saya buat last sekali sebab tak ramai orang pandai buat benda ni kita lebih hanyut dalam memberi uh, meragukan kita je kan dalam menjauhkan kita daripada mencapai benda ni. tuan dan puan, um, bila kita tengok orang berjaya kan, kita sentiasa fikir macam mana aku nak jadi macam dia ni. ini ini kena fikir macam mana aku nak jadi macam dia. So anda kena kena pasti laluan yang mereka telah ambil dan tolong ikut laluan-laluan mereka ni tuan-tuan dan puan, puan supaya anda buat dan tambahkan lebih baik daripada mereka. I have done that tuan-tuan dan puan. Tuan dan Puan Saya bukanlah kuat sangat Motivasi saya Tapi bila saya tengok Orang tu boleh buat macam tu Saya kata apa dah hati saya Saya kata macam ni I need 3 years Saya akan Saya target 3 tahun Aku jadi macam dia ni Kan Aku perlukan 5 tahun Aku jadi macam ni Kan ya? Dalam konteks saya Tuan dan Puan uh, Sebelum ni saya bawa uh, Kursus motivasi Betul tak Tuan? Kan Kursus-kursus kan? Uh, motivasi Kan Tapi Sekarang saya nak bawa sesuatu Apa dia saya kena rasakan lah Kan ya? So saya cakap apa dalam hati saya I need 5 years In this 5 years I'm going to be damn good on this Yeah, I need 5 years Yeah, I want to be better than this guy Yeah, I want to know better than him So tuan-tuan puan Cuma saya sedang apa ni? Lepas tu immediately apa saya buat Saya ambil tindakan dan belajar Saya ambil tindakan dan belajar Saya ambil tindakan dan belajar Tuan-tuan puan Perjalanan sebagai seorang insan ni Tuan-tuan puan Adalah How consistent you take action in your life Tuan-tuan puan eh? Sejauh manakah you consistent Take action in your life So, tuan-tuan puan, ini empat tips yang saya nak share dengan anda. Moga-moga dia boleh bantu dengan anda, bantu anda tuan-tuan puan untuk pergi lebih jauh. Tuan-tuan puan, uh, saya nak sudahi sesi saya ni dengan beberapa kata-kata. Moga-moga kata-kata ni tuan-tuan boleh jadikan kita orang yang lebih baik daripada semalam. Tuan-tuan puan, berhenti cakap lah aku ini. Ambil tindakan dan belajar macam mana nak capai apa yang kita nak. Tuan-tuan puan, jangan feeling sangatlah. Berhenti feeling-feeling ni semua kan berhenti kata Allah aku boleh buat ke kan aku dia boleh lah dia muda dia boleh lah dia tu berilmu don't don't say that tuan dan puan kan don't ever say that because of what because of what tuan dan puan dia tak membantu pun dia mem menjadi menambahkan lagi pengkhianat-pengkhianat dalam hati kita so bila you tambah pengkhianat apa kejadian tuan-tuan dan -tuan, puan you akan rasa terputus dengan apa yang you cita-citakan apa yang dicapai dalam hidup you Tuan dan puan, bila kesusahan datang melanda tuan dan puan, benda-benda mendatang dalam hati anda. You kena ingat itu adalah petanda yang you kena belajar dan ambil tindakan tuan dan puan. Kan? You kena itu petanda. You kena tahu, okay. I need to learn more. I need to go to that, seminar. I need to go for I need to see people. Kan? You anda kena tahu, anda kena. Ini tuan-tuan dan puan yang satu benda yang sangat mahal. Bila anda ragu, that is petanda untuk anda belajar. Saya selalu jadikan benda tu. Saya ragu, petanda. Ragu, petanda tuan-tuan dan puan. -tuan. Okay? So, uh, hopefully benda tu boleh bantu anda tuan-tuan dan puan. -tuan. Uh, hari ni tuan-tuan dan puan, saya doakan anda ada hari yang baik tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. Ahead of you. Uh, kita jumpa dalam perkongsian saya besok pagi tuan-tuan dan puan. Uh, lebih kurang pukul 7.30, 7.45 lah paling lewat tuan-tuan dan puan. Dalam 7.30 ke 7.45 saya akan bersedia. Tuan-tuan dan puan terima kasih kerana share. Uh, saya ucapkan terima kasih sebab ramai daripada saya ramai sahabat-sahabat saya share dan um, moga-moga tuan-tuan Dia boleh bagi kita apa ni kebaikan tuan-tuan dan puan dalam tu. Ha huh? okey. So tuan dan puan uh, jangan lupa tuan-tuan dan puan uh, tolong fikir-fikirkan apa yang saya nak sampaikan ni. Dan buat apa yang patut anda buat Okay Okay So RJ Dia kata thanks alumni AAA Betul tuan-tuan puan kan uh, Untuk orang-orang yang Suka sentah saham uh, Suka melabur dah saham Remember tu tuan-tuan puan-puan -tuan -tuan. Bila kita pandang Jajah Asri Bila kita pandang MY Bila kita pandang Roslina Lakui Semua top-top trader ni jangan, Don't ever say that Siapa laku ni Don't, don't ever say that Go and learn kan? Ambil tindakan learn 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 by somehow tiba-tiba kita boleh jadi Sabadi namanya. Okay. So, terima kasih tuan-tuan dan puan. Jumpa lagi anda besok pagi tuan-tuan dan puan. Saya doakan anda terus berjaya sukses tuan-tuan dan puan. Dan ingat tuan-tuan dan puan. Anda layak untuk berjaya. Cuma anda perlukan kompetensi yang lebih baik untuk anda berjaya. Layak satu perkara yang lain, kompetensi satu perkara yang lain. Gabungkan dua-dua ni, you are the best. Boleh? Kan? Siapa yang tak bakal kita sih, tolong tengok balik rakaman saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita jumpa lagi tuan-tuan.